Kami sekarang berada di parking. Okey, betul-betul di hadapan apa ni? Restoran dia. Okey, ni ada kipas dia. Okey, atas tu ada signboard I love you tapi tak nampak. Lepas tu ada dia punya dewan seminar dia. Lepas tu ada celeb penginapan dia. Okey, kawasan parking eh. Kawasan parking. Oh, ni restoran dia tapi api tak ada. Ni ibu pejabat saya rasa ni. Ibu pejabat. Okey. Sekejap lagi kami nak turun Bukit Kudus ni. Ha, tinggi juga ni dengan kereta. Ha, okay, hopefully tak ada apa-apa lah. Selamat belaka insyaAllah. Naik tadi dengan berjayanya. InsyaAllah, insyaAllah. InsyaAllah selamat. Tapi Bapak nak duduk di rumah duduk dia dah? Okay, kami sekarang nak turun bukit dah. Okay. Okay, slow-slow. Kaki kiri di atas break. Okay, masa nak naik tadi rasa berdebar kot ni. Rasa eh. Yelah, kita risaulah takut kukuk kereta kita tak mampu nak naik. Tapi naik tadi dengan jayanya lah. Okay, slow-slow kita turun. Okay, kaki kiri ni masih tak lepas lagi atas break ni. Okay, sekarang ada anak-anak sungai. Ada anak sungai. Okay, kena speed eh. Okay, speed. Okay, berjaya. Okay, berjaya. Jangan lupa subscribe eh, Nazrin Noor.